Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Runglon. B O N G L O N. Runglon. Burung. B U R U N G. Burung. Runglon. B U N G L O N. Runglon. Burung. B U R U N G. Burung.